Saifuddin Muzaffar Al-Qutus merupakan antara panglima perang terhebat dalam Islam yang berjaya mengalahkan tentera Tatar. Kisah kehidupannya telah diadaptasikan dalam filem animasi Lions of Ain Jalut. Filem ini memaparkan kisah hidup Qutus bermula dari waktu kelahirannya sehinggalah ke peristiwa peperangan Ain Jalut. Judul filem ini dinamakan Lions of Ain Jalut atau dalam bahasa Melayu singa ain jalut bersesuaian dengan gelaran kutus iaitu singa gurun dari Mesir oleh kerana sifat beliau yang amat berani dan tegas. Saifuddin Muzaffar Al-Qutus sebenarnya merupakan keturunan beraja Mamluk Mesir. Akan tetapi, beliau terpisah dengan keluarganya sejak kecil dan dijadikan hamba yang dijual. Persoalannya di sini, bagaimanakah Kutus diiktiraf dan dilantik sebagai Sultan Kerajaan Mesir memandangkan ramai yang tidak tahu tentang salah silah keluarganya. Ketika Tatar memulakan serangannya ke atas negara-negara Islam, Mesir sedang berada dalam krisis. Ketika itu, Mesir berada di bawah pemerintahan Kerajaan Mamalik dan juga sedang melalui satu pergolakan politik yang amat dahsyat. Kerajaan Mamalik Bahria iaitu salah satu fasa dalam Kerajaan Mamalik telah mentadbir Mesir selama 144 tahun. Dalam tempoh tersebut, Mesir diperintah oleh 29 orang sultan, satu jumlah yang banyak untuk pemerintahan selama satu kurun setengah. Daripada 29 orang sultan tersebut, 10 daripadanya mati dibunuh manakala 12 daripadanya digulingkan. Ini jelas menunjukkan kepada kita bahawa kekerasan adalah asas perubahan dalam kerajaan Mamalik. Setelah tamat fasa Mamalik Bahria, menyusul pula fasa Mamalik Muiziyah. Pemerintah awal di fasa ini adalah Raja Izzuddin Aibak. Beliau berjaya mengembalikan kestabilan politik kepada Mesir tetapi tidak bertahan lama iaitu hanya selama tujuh tahun sahaja. Keadaan kembali bergolak selepas pembunuhan beliau dan isterinya Syajarah Ad-Dur. Setelah Raja Aibak dan pemaisurinya wafat, berlaku kemelut di kerajaan iaitu tentang siapa yang akan naik tahta kerana Syajara Adur Ad ini tidak memiliki keturunan. Walau bagaimanapun, Kutus mengetahui bahawa sebelum bernikah dengan Syajar Adur, Ad Aibak pernah bernikah dengan seorang wanita dan melalui pernikahan itu, Aibak memiliki seorang putera bernama Al-Mansur Ali lalu beralih ke Rusi Raja kepada anaknya yang umurnya baru sahaja 15 tahun. Disebabkan Sultan Al-Mansur Ali ini masih muda, beliau mempercayai kutus untuk melakukan urusan-urusan pemerintahan. Boleh dikatakan kutus ini seperti orang kanan Sultan ketika itu kerana semasa pemerintahan Aibak, Kutus juga menjadi pembantu sultan. Semasa pemerintahan Mansur Ali, Kutus mempunyai pengaruh yang sangat besar. Bahkan boleh dikatakan bahawa secara de facto atau realitinya Kutus inilah sultan Mesir pada tahun 657 Hijrah, akhirnya Kutus mengambil langkah yang sangat berani. Beliau mengumpulkan seluruh pembesar negeri, penglima-penglima utama, para ulama, golongan veteran dan ketua masyarakat dan mengemukakan kerisauannya tentang tentera Tatar yang telah menawan ke semua kota Islam. Sultan Al-Mansur masih muda dan tiada ketukuhan lagi untuk memimpin bala tentera berhadapan Tatar. Maka, Kutus mengusulkan agar Mesir harus dipimpin secara langsung dan berdaulat oleh tubuh yang kuat dan tubuh itu adalah dirinya sendiri. Maksudnya di sini, Kutus melantik dirinya sendiri untuk menjadi Sultan. Niat Kutus untuk melawan Tatar bukanlah hendak merebut jawatan tetapi untuk melawan Tatar kerana amat mustahil untuk berperang tanpa seorang Panglima. Usulan Kutus diterima oleh para pemerintah dan pembesar kerajaan Mamalik. Kutus berjanji bahawa beliau akan memegang kekuasaan hanya dalam rangka merampas ancaman tentera Tatar. Setelah ancaman berlalu, beliau akan mengembalikan tahta pada keputusan para pembesar kerajaan. Dengan demikian, secara rasminya, pada tanggal 24 Zulkaidah 657 Hijrah, Saifuddin Kutus diangkat menjadi Sultan Kerajaan Mamalik Al-Mu'iziyah. Selaku Raja bagi negara Mesir dengan gelaran Sultan Muzaffar Saifuddin Kutus. Akhirnya, kejujurannya dapat diperlihatkan dalam setiap tindakannya. Dalam masa tidak sampai tiga bulan selepas menaiki tahta Mesir, Sultan Kutus telah berjaya memberikan Mesir satu kekuatan baru iaitu pada awal tahun 658 Hijrah. Di sini terselah kepada kita kecekalan dan kesungguhan Kutus. Perang Ain Jalut merupakan satu peperangan yang berjaya menebus kembali maruah umat Islam setelah dikalahkan oleh tentera Tatar sememangnya beliau seorang pemimpin hebat yang berjaya mencipta satu sejarah untuk dibanggakan oleh umat Islam sepanjang zaman. Sepuluh bulan sudah cukup bagi Kutus untuk menjatuhkan Tatar yang bermaharaja lele di bumi Islam selama lebih empat puluh tahun. Sekian sahaja kisah di sebalik pelantikan Kutus sebagai Sultan Mamalik. Semoga kisah kutus ini dapat memberi inspirasi kepada kita, umat Islam dan kita juga dapat mencontohi keazamannya dalam berjihad demi Islam.